Alhamdulillah setakat ni daripada awal dimudahkan apa yang saya tanya, apa yang saya tak tahu, semua dijawab dengan baik. Semuanya lengkap, perfect. Saya suka dan teruja sebab dia tersusun. Tak ada yang kelangkabut apa semua. Catering tersusun, cantik. Alhamdulillah daripada start majlis semuanya berjalan dengan lancar. Planner dan juga pengantin have a good communication. Semuanya okey, makanan pun sedap, ayam masak merah sedap. Dan Alhamdulillah majlis ni berlangsung dan meriah lebih daripada apa yang saya bayangkan. So, lepas kita datang tengok, puas hati lah. Masa first datang tu cakap, wow lawanya rumah ni, okey lah. Lepas tu yang paling suka sebab dia full package. Jadi macam tak payah nak fikir benda tau. Santai lah, konsep santai lah. Terima kasih kepada Rumah Abang Jamil sebab servis yang saya dapat selama ni daripada mula booking sampailah akhir majlis saya. Saya rasa berpuas hati sangat sebab mudah kerja saya. Saya tak perlu pening-pening. Semua orang Rumah Abang Jamil akan follow up saya permasalahan. Alhamdulillah setakat ni syukur. Suasana ni saya nampak lebih kepada suasana retro. Pak lebih santai lah. Sesuai dengan keadaan norma baru. Saya memang berpuas hati lah. Daripada sebelum mula majlis sampailah ke sekarang dah nak habis majlis ni. Semua berjalan lancar. Alhamdulillah. Staff-staff yang ada memang sangat-sangat membantu lah. Daripada floor manager, daripada awal pagi pun dia dah introduce kan diri dia. Kalau ada apa-apa pun bagi tahu dia. Dan kita kalau ada isu-isu lain pun setakat ni tak ada. Memang semua berjalan lancar. Walaupun selesa hujan lah. Ya, selesa lah. Tak macam yang majlis-majlis yang tempat dewan besar tu kan. Ini macam seronok sikit. Memang baik lah Rumah Abang Jamil ni. Happy, Alhamdulillah. Puas hati, MC pun sangat membantu untuk memeriahkan majlis, manage majlis, memproses, Alhamdulillah lah. Of course, Alhamdulillah. Ini rumah majlis memang terbaik. Senang untuk manage semua. I give all 5 stars because I successful here. So, thank you so much. Boleh recommend untuk orang lain tu buat event yang view cantik, benda simple tu memang mudah lah. Tak banyak kerja, tinggal lagi bayar je. Of course lah, kita akan recommend lah sebab tempat yang sesuai. Kira kita bayar satu semua package include. So kita tak payah nak fikir tu, nak fikir ni, nak kena bayar asing kan. Sebab dia dah sediakan semua benda lah. Bagi saya takkan bagi 5 bintang tapi 10 bintang saya bagi. 5. Kita akan bagi 4.5. Saya bagi 4.5 je. 4.5 bintang. 10 lah. 10-10 lah. 5 lah. Semua terbaik. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamil.